TV KPM. Hanif? Ya, saya, cikgu. Tadi ada penghantaran barang, katanya Hanif punya. Oh, untuk saya, cikgu? Ya, betul. Dari siapa ni? Cikgu, boleh saya buka? Boleh, silakan. Tapi hati-hati. Itu alatan tajam. Nanti kita terkena luka kat tangan. Baik, cikgu, saya jaga-jaga. Saya buka. Saya potong perlahan-lahan, ya. Ya. Oh, wow. Barang apa ya, ni, cikgu? Saya rasa sangat menarik ni. Ada apa ni, cikgu? Saya dah tak sabar-sabar ni. Tak sabar-sabar. Cikgu. Banyak pembungkus cikgu ni, cikgu. Takut pecah kot. Cikgu. Bestnya ada sabun, cikgu. Ada sabun. Tapi, bagusnya. Cikgu, saya rasakan pembungkus ni saya tak nak sepas-sepas. Saya buang dulu lah, cikgu. Jangan buang pembungkus tu, Hanif. Sebab pembungkus tu kita boleh gunakan pelbagai aktiviti. Pelbagai aktiviti? Kita boleh kitar semula, cikgu. Betul. Kita boleh kitar semula. Didik TV KPM. Hai semua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Adik-adik kat rumah, semua sihat-sihat belaka tak? Saya harap semuanya sihat, insyaAllah. Kenapa kita kena sihat? Sebab banyak projek yang sama-sama kita nak buat hari ini, yang kita akan menggunakan kreativiti, kita akan gunakan alatan tangan. Sangat menarik, kan? Baiklah, nama Abang Hanif Sean dan hari ini dalam mata pelajaran perkembangan fizikal dan penjagaan kesihatan prasekolah, sama-sama kita nak ada lakukan pelbagai projek yang Abang rasa sangat menarik. Mesti adik-adik di rumah semua akan suka juga. Tetapi siapa yang akan ajar kita ni? Mesti ada cikgu, betul tak? Jom sama-sama kita kenal dengan cikgu kita. Baiklah, kita dah tengok siapakah guru kita, iaitu Cikgu Nur Anis Hidayah Abdullah dari SK Sungai Rawang, Sepang, Selangor. Assalamualaikum, cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Hani. Cikgu, apa khabar hari ini? Alhamdulillah, baik sangat. Alhamdulillah, cikgu. Saya rasa cikgu dah sangat bertenaga hari ini. Dan cikgu, sebenarnya saya tertanya-tanya sebenarnya apa yang kita nak belajar sama-sama dalam mata pelajaran kita hari ini? Okey, pada hari ini kita akan belajar mengenai perkembangan motor halus jari jemari. Menarik tu, cikgu. Motor halus jari jemari, ya, cikgu. Apa kaitan dengan yang kita buat di awal tadi, cikgu? Saya dah dapat satu barang. Okey. Lepas tu pembungkus itu saya nak buang. Tapi cikgu tak bagi saya buang sebab nak kitar semula. Ya, betul. Sangat betul, Hanif. Sebenarnya kita nak buat untuk pembungkusan tu, kita akan capkan dia dekat kertas menggunakan warna air. Sangat menarik. Ya, menggunakan jari jemari kita. Apa maksud motor halus ni, cikgu? Apa yang kita nak buat? Okey, perkembangan motor halus ni ianya bermaksud untuk persediaan jari jemari kita untuk menulis. Anak-anak kita nak menulis tapi jari jemari perkembangan motor halus lemah, tak boleh nak pegang pensel, terketak-ketak. Lepas tu pegang pensel jatuh. Sebab apa? Motor halus dia tak kuat, lemah. Jadi bila kita buat aktiviti ni, dia boleh menguatkan otot-otot tangan. Menarik, cikgu. Yes, kita boleh menggunakan pembungkus ini untuk menguatkan otot tangan. Ya, betul, Hanif. Sangat menarik tu, cikgu. Bagaimana cara kita nak lakukan itu? Macam mana kita nak gunakan dia? Yang pertama sekali, betul, cikgu. Kita boleh ketipkan dia. Bila kita ketip tu, kita dah guna motor halus kita. Kita ketipkan pembungkus ni. Seperti ini, cikgu. Bagi bunyi sikitlah. Seperti ini, cikgu. Ini boleh dia boleh menguatkan motor halus. Ya, betul. Adakah saya perlu menukar-nukar jari atau kita guna seperti boleh, sini? Kita boleh buat macam tu. Ramas pun boleh macam tu. Menarik, cikgu. Sambil-sambil kita tengah tengok Didik TV di rumah, sambil-sambil tu kita boleh mengetip jari kita dekat pembungkus, cikgu. Pandai, Ani. Apa lagi, cikgu, kegunaan pembungkus ni? Pembungkus ni juga kita boleh jadikan dia sebagai salah satu bentuk, beberapa bentuk untuk dijadikan tapak untuk kita cap kreativiti dekat atas satu kertas. So, Hanif boleh gunting ikut bentuk yang Hanif suka, anak-anak kita suka. Jadi, menarik tak? Menarik tu, cikgu. Nanti kita akan buat sama-sama, cikgu. Ya, betul. Kita akan buat sama-sama sekejap lagi. Betul tu. Tapi, cikgu, saya rasa yang penting kalau kita nak gunting tu, keselamatan mesti dijaga, kan, cikgu? Pandai.
Lagi satu, ibu bapa dekat sana kena pastikan bila awak nak gunakan gunting, kena ada pengawasan orang dewasa. Dewasa. Betul. Sebab itu alatan yang tajam. Betul. Nanti terluka anak-anak kita kan, bahaya. Betul. Kena ada pengawasan guru, pengawasan ibu bapa, atau betul, abang-abang, kakak-kakak yang lebih berumur sikit. Ha, kena tengoklah, buat sama-sama cikgu. Eh? Ya, betul Hanif. Baik cikgu, apa lagi yang kita boleh buat cikgu dengan dengan pembungkus ini? Untuk dalam pembungkusan ini juga, kita boleh bungkus balik. Kan kita dah, Hanif tadi nak buang kan? Sayanglah, dah beli, lepas tu nak buang. Kita boleh gunakan balik. Macam nak hantar barang dekat orang pun, kita boleh bungkus menggunakan pembungkusan ini balik. Saya setuju cikgu, jangan membazir. Ya. Itu kata kunci cikgu, jangan membazir, dan kita meneruskan aktiviti kita semula juga. Itu sangat penting. Secara sedikit ini nanti sama-sama kita boleh memelihara dan memelihara kita punya alam sekitar. Dengan itu kan sebenarnya kan abang pun nak rehat kejap. Cikgu pun saya rasa nak rehat sekejap. Sebab saya nak cuba lagi mengetip pembungkus ini. Tapi adik-adik jangan ke mana-mana tau. Teruskan bersama kami di Didik TV KPM. Okey, hari ini kita tutorial buka roti. Okey, buka roti untuk anak-anak kat sekolah kena buat sendiri. Okey, Anik. Sini sayang. Pegang sini satu. Ni, sini satu, tarik. Sini. Kat atas ni, kat atas tu pegang. Sini, sini, sini. Ah, kepit dia, tarik. Ah, ditarik. Ah, tu dah terbuka tengah tu. Ah, cuba tengok. Cuba tengok, buka, buka sendiri. Okay, good. Ah, boleh kan? Alright. Didik TV KPM. Kembali bersama kami di Didik TV KPM. Hari ini sebenarnya sama-sama kita nak buat banyak benda yang melibatkan kreativiti kita dalam mata pelajaran perkembangan fizikal dan penjagaan kesihatannya. Tentunya saya ada seorang guru yang sama-sama menghasilkan karya seni hari ini, iaitu Cikgu Ayu. Cikgu, saya rasa saya rasa dah banyak dah bahan depan kita ni cikgu, dengan warna-warna ni semua. Apa yang kita nak buat ni cikgu? Okey, hari ini kita nak buat aktiviti mengecap. Menggunakan bubble wrap. Menggunakan bubble wrap, pembungkus ni cikgu. Pembungkusan. Kita biasa dengan bubble wrap kan. So, ianya kita panggil pembungkusan kita. Pembungkusan. Jadi kita akan guna pembungkus dan juga beberapa color, beberapa warna. Beberapa warna, betul beberapa cikgu. Warna, color pula kan. Okey, beberapa warna. Kita ada warna merah. Kita ada warna merah jambu. Cantik warna itu cikgu. Kan cantik kan? Saya suka merah jambu ni. Betul. Kita ada warna biru, biru terang biru terang. Okey, yang dekat Anif kita ada color, warna saya, apa? Saya macam saya ada tiga-tiga warna yang sangat penting kalau kita memandu cikgu. Ada warna kuning. Saya ada warna, jadi warna merah cikgu. Yang tu bukan merah Hanif, yang tu macam ya coklat, more to jingga ala, pula. Jingga pula. Ada jingga. Ala-ala coklat di sini ya, cikgu betul. Baik. Dan kita ada warna hijau. Ya. Hijau pandai. Seperti hijau pekat ni saya suka, cantik ni cikgu. Okay. Baik cikgu, tapi saya ada perhatikan cikgu ada pelbagai bentuk. Ha, inilah rahsianya. Tetapi saya sepenuhnya begini. Okey. Ini adalah contoh yang saya bawakan. Saya ada bentuk apa ni Hanif? Segi empat cikgu. Segi empat tepat. Segi empat tepat. Baik. Lepas tu kita ada, saya rasa itu bulat, tentunya bulat. Bentuk bulat. Yang ini segi tiga, ada tiga bucu di situ. Pandai. Satu, dua, tiga. Okey. Selepas itu, saya nak tengok Hanif buat. Boleh. Sebelum menggunting, kita perlu lukis dulu bentuk betul, ni dekat kita punya pembungkus. Baik. Jadi Hanif boleh gunakan marker pen. Kita ada marker pen. Baik, cuba saya akan Hanif lukis bentuk ini yang Hanif suka. Kalau bentuk yang saya suka, cikgu ya, dah betul ada segi tiga, segi empat, bulat. Cikgu, saya akan buat bentuk bulatlah juga, cikgu. Okey, boleh Hanif. Yeah. Silakan. Baik, tapi kalau melukis ni kena di bahagian dasar yang licin, cikgu. Licin. Betul. Supaya senang kita nak gunting, supaya senang kita nak lukis di permukaan yang rata. Baik.
Saya akan cuba ya. Tapi cikgu, saya rasa bulat saya ni bukanlah bulat secantik bulat-bulatnya. Dah macam bujur dah cikgu sedikit di sini. Itu salah-salah lagi. Lupa nak cakap ke Hanif. Ya, kalau Hanif macam tak boleh nak buat bulat dengan betul, Hanif boleh tekap. Betul juga cikgu. Cuba baik, tekapkan. Saya akan tekaplah begitu. Barulah kemas bulat saya. Cuba buat. Saya akan ikut mangkuk yang kita guna ini. Saya akan pusing. Jaga-jaga sikit. Takut. Boleh. Hati-hati tau. Rasa saya terguna bahagian yang koyak ni, cikgu. Baik. Alah, tak apa. Itu kita panggil kreativiti. Menarik bulat tadi, menarik bulat Hanif, ya. Cuba Hanif gunting. Tapi sebelum itu, cuba tengok Hanif punya bulat. Ini yang saya cuba tekap tadi. Saya rasa saya kena belajar lagi ni. Ini yang saya buat tadi tanpa menggunakan mangkuk itu. Tak apa, cikgu. Saya rasa boleh saya guna yang bawah ni. Boleh. Tak ada masalah. Tapi sebelum Hanif gunting bentuk itu, saya nak Hanif pegang elok-elok gunting tu sebab dia adalah alatan yang tajam. Betul. Dekat rumah pastikan ada pengawasan orang dewasa, pengawasan guru, supaya tangan anak-anak kita tak adalah terluka kat situ, terluka kat sini, kan? Betul. Saya setuju, cikgu. Nanti luka tu bahaya. Kita kena jaga sama-sama. Baik, cikgu, saya tengah gunting. Hati-hati. Perlahan-lahan. Jangan laju-laju. Betul. Saya nak pastikan juga kita buat pelan-pelan supaya bulatan saya ni kemas. Nanti buat laju-laju, jadi bintang. Cikgu. Itu tak boleh. Bergigi-gigi pula bulatan kita ni. Bintang jadinya, ya? Baik, sikit lagi, cikgu. Sikit lagi nak siap. Tak sabar ni nak buat aktiviti ni. Saya pun dah tak sabar nak kita buat cap bentuk ni. Baik. Maka inilah bulatan saya yang ala-ala bulat bujur lah, saya rasa. Sedikit. Baik, cikgu. Apakah proses seterusnya, cikgu? Okey, proses seterusnya kita akan... tadi Hanif punya bulat. So, saya pun saya pilih segi empat tepat yang saya punya. Jadi, kita akan celupkan ke dalam warna dalam mangkuk ni. Jadi Hanif dengan bebas, Hanif boleh cap sahaja dekat Hanif punya kertas. Tak kisah nak guna warna apa pun boleh. Baik. Okay, maknanya saya boleh buat apa-apa, apa-apa bentuk pun lah, cikgu. Kita cuba. Cikgu, kita guna bahagian yang mana, cikgu? Yang guna bahagian yang ada gelembung udara kat depan. Ya, betul. Gelembung udara kat depan. Supaya dia ternampak bentuk-bentuk dia macam bulat-bulat dekat kita punya kertas. Betul, betul, cikgu. Baik, kita mulakan, cikgu, boleh? Okey, boleh. Jom kita mulakan sekarang. Warna kuning. So, saya pilih warna. Cantik warna kuning ni. Cikgu, kalau kita gunakan cat warna ini, maka kita guna yang terus daripada tube cat tersebut. Betul. Tidak perlu campur air, tak cikgu. Tak perlu, sebab kalau kita campur air nanti, dia akan cair. Nanti dia akan tak kemas kita punya kerja. Betul. Jadi, sebelum Hanif cap, kalau boleh Hanif buat macam ni dulu. Supaya saya dah cap, cikgu. It's okay, tak apa, tak apa. Itu adalah salah satu pembelajaran. Baik. Kita kena letak sebagai sapu-sapu dekat tepi. Apa anak-anak kita silapkan ke marah. Jangan buat, Hanif! Tak boleh, cikgu. Nanti saya takut pula, cikgu. Baik. Maka saya... kita patut lap di tepi dulu. Kita lap dulu supaya dia nampak kemas. Okey, Hanif tengok Hanif punya kesan dengan saya punya. Okey, kita cuba. Baik, cikgu punya... Saya punya bulat-bulat gelembung. Cantik, cikgu. Boleh nampak gelembung-gelembung udara tu. Tetapi saya punya, kerana saya tidak lap dan sapu di tepi itu, seperti bersambung. Ya, betul. Sebab tu kita kena macam dab-dabkan dulu dekat tepi bahagian mangkuk kita supaya nampak dia punya corak lagi cantik. Nampak dia punya bulatan. Tapi Hanif tak payah celup lagi. Hanif just dab saja. Kita dab lagi, cikgu. Saya akan cap lagi di sini. Cantik betul warna ni, cikgu. Boleh. Tapi saya rasa dah semakin banyak saya cap di sini, dia makin cantik, kan? Makin betul. Kemas nampak bulatan. Yes. Surat bulatan di situ. Betul, Hanif. Saya akan cap lagi. Cikgu, jika saya nak gunakan warna yang lain, boleh saya guna yang sama? Boleh ataupun... guna yang sama. Hanif dab-dab dulu dekat dia punya, dekat tepi mangkuk. Baik. Terus celup dengan yang sama. Nanti dia akan jadi pelbagai warna. Kita akan pelbagai warna. Saya rasa kalau saya ambil hijau sekarang, campur dengan kuning ni, cikgu, kalau hijau dengan kuning, ada warna baru tu yang akan terbentuk tu. Nanti kan. Cuba kita tengok apa warna yang akan jadi. Kita tengok, ya. Baiklah, seperti yang cikgu nasihat, saya akan lap dulu di tepi. Lap dulu. Supaya tak terlalu banyak. Cantik, cikgu. Hijau ni, campur kuning ni, dia akan jadi warna? Seakan-akan hijau cair. Hijau? Hijau cair. Tadi kita ada hijau pekat, betul tak? Betul.
Dia hijau dengan kuning adalah warna yang kita boleh campur dan jadi hijau cair. Jadi hijau cair di sini ya. Menarik cikgu. Baik, saya tekan. Sebenarnya saya rasa sangat menarik kerana tadi saya masukkan saya punya gelembung itu dalam warna kuning. Kemudian saya guna untuk warna hijau pula. Saya suka cikgu ada kesan-kesan kuning. Ya, dia bercampur warna hijau warna kan dia lagi menarik. Betul tak? Betul. Dan adik-adik di rumah yang abang nak pesan juga kalau kita buat ni jaga-jaga jangan pula terkena baju. Jangan pula terkena baju, tangan tu kena jaga-jaga juga. Janganlah dilap-lap dekat baju. Betul. Nanti habis baju kita bercorak. Betul. Yang kosong jadi corak aja. Jadi corak-corak pula. Baik cikgu, macam mana dengan cikgu punya? Kemas tak saya punya? Sebab itu kena buat hati-hati. Saya suka tu cikgu. Cikgu punya warna biru tu dah ada campuran sikit campuran warna. Merah jambu dan warna merah betul. Di situ. Saya nak pelbagai warna. Kita boleh buat pelbagai. Pelbagai warna ya. Ni kita panggil kreativiti. Kita gunakan kreativiti masing-masing. Tapi Hanif nampak tak? Hanif perasan tak kita menggunakan jari jemari kita? Nampak betul. Tak? Betul cikgu. Itulah kita punya objektif pada hari ini. Untuk beli rasa seperti yang cikgu katakan, untuk pergerakan dan pengawalan motor halus. Menguatkan perkembangan motor halus kita. Jari jemari ini kita panggil motor halus. Persediaan untuk menulis. Persediaan. Ini menarik cikgu. Cikgu saya rasa seperti lampu isyarat cikgu saya punya hasil karya seni ni cikgu. Cuma cantiknya. Cuma terbalik sikit warna dia. Warna isyarat sepatutnya merah, kuning betul. Dan hijau. Yeah. Saya terbalik sikit pula hari ni. Seakan-akan merah, hijau dan kuning. Agaknya apa yang Abah Hanif tengah hasilkan ni. Tengah fikir dan hasilkan ni. Betul. Tapi saya paling suka cikgu percampuran warna di sinilah yang saya nampak di sini. Ya, yang warna yang ketiga saya guna ni ada sedikit merah-merah coklat, campur hijau, ada hijau cair sedikit betul. Dan warna kuning cikgu. Sangat menarik. Yang inilah cikgu habis bersambung dah. Itu tak apa. Habis bersambung kan? Itu kita belajar daripada kesilapan ya. Betul tak Hanif? Cikgu V macam mana? Okey, sebab saya dah ternampak Hanif buat makin maju, makin cantik. Sebenarnya kita ada pelbagai kita boleh buat. Selain daripada itu juga, ini juga adalah salah satu hasil karya yang kita telah yang saya telah hasilkan. Kita menggunakan pembungkus juga. Menggunakan pembungkus saja cikgu. Betul. Saya walaupun kita cuba hasil karya abstrak tetapi yang cikgu ada ni saya rasa seperti pokok yang seakan-akan di sebelum musim luruh cikgu. Pandai Hanif. Sebab dia warna hijau, atas tu dah kuning, nanti semua kuning dan daun dia mula gugur. Ni pokok musim luruh ni saya rasa. Cuba Hanif tengok, adakah warna-warna dekat sini ada tak dekat Hanif punya? Saya rasa ada cikgu. Yang perhatikan ada kuning di atas, kemudian ada seperti hijau cair di bahagian cair tengah. Hijau cair tadi gabungan daripada warna? Kuning dan hijau pekat. Pandai. Betul cikgu ya. Dan di bawahnya ada sedikit hijau pekat. Seakan-akan ada biru-biru juga tu cikgu. Kemudian kita ada coklat sebagai batang pokok tersebut dan pandai. Tanah. Okey, bagi tepukan dekat Hanif. Sangat menarik. Pandai. Selain daripada itu juga yang abstrak kita buat tadi. Betul? Menarik cikgu. Dan juga apa yang Hanif nampak? Ini tadi pokok musim luruh. Sekarang saya rasa ini pokok di musim bunga. Pelbagai kan? Pelbagai cikgu. Mungkin akan ini bunga kertas yang sedang mekar dan cantik cikgu. Sangat menarik cikgu. Jadi kita boleh buat banyak aktiviti menggunakan pembungkus. Kita jangan membazir ya. Saya rasa sangat menarik. Dan adik-adik di rumah pun bolehlah cuba cari inspirasi di sekeliling rumah. Mungkin nak buat bentuk rumah, mungkin nak buat pokok-pokok bunga ataupun pokok-pokok di hutan ke. Cari inspirasi tetapi jangan ke mana-mana tau. Kita akan berehat sebentar. Abang dengan cikgu pun nak cari inspirasi kejap. Jangan ke mana-mana. Terus bersama kami di Direct TV KPM. Okey, untuk aktiviti perkembangan motor halus, kita boleh gumpalkan sahaja kertas dan koyakkan, masukkan ke dalam satu bekas. Ini adalah salah satu contoh aktiviti yang kita dapat buat dengan anak-anak. Senang kan? Okey, selepas itu ambilkan satu box, tak kisahlah barang apa, tekapkan sahaja dan jadi. Dan kemudian tampal kertas tersebut. Okey, selamat mencuba.
KPM. Warna-warna, antara warna kegemaran saya ialah warna merah. Kenapa warna merah? Saya rasa warna merah sangat terang. Kalau campur dengan warna-warna lain, kan warna merah tu masih lagi kita boleh nampak tau. Kembali bersama kami di Direk TV KPM. Hari ini sebenarnya kita tengah belajar sama-sama mengenai perkembangan fizikal dan penjagaan kesihatan untuk prasekolah. Sangat penting tau, sebab sama-sama kita nak berkembang dan menjaga kesihatan kita secara terbaik. Sebab sama-sama kita nak menjadi seorang yang cemerlang. Baiklah, hari ini kita ada cikgu, iaitu Cikgu Ayu, yang akan mengajar kita bagaimana kita nak luahkan kreativiti dalaman kita. Ya, betul tak cikgu? Betul-betul, Hanif. Dan cikgu, saya perhatikan dah banyak dah kertas-kertas warna depan kita ni. Kau. Apa yang kita nak buat ni cikgu dengan kertas-kertas ni? Saya pun apa banyaknya warna yang kita ada kan. So, kita ada warna kuning. Kita ada warna jingga. Ada warna jingga di situ. Warna merah. Betul. Semua-semua ni kita boleh gunakan kertas warna ni untuk membuat origami. Oh, menarik cikgu. Kertas-kertas warna. Cikgu, jika dia tak ada, cikgu, adik-adik kita tak ada kertas warna, boleh tak kita guna kertas-kertas lain yang... Boleh. Tak ada masalah. Boleh guna sampul. Sampul apa tu? Sampul kertas tu kan? Sampul kertas cikgu. Sampul kertas ke, kertas-kertas surat khabar ke, majalah. Semua boleh digunakan. Betul, jadi, jangan penting. Ingat boleh guna kertas warna saja. Tak Betul. Apa. Kertas-kertas mana pun boleh. Baiklah, kita akan kita semula juga tu nanti. Dan apa yang kita nak buat dengan kertas-kertas warna kita hari ini, cikgu? Okey, apa yang kita nak buat dengan kertas warna kita pada hari ini, kita nak membuat origami baju. Origami baju, cikgu. Cikgu, origami baju ni kan nanti agaknya ada video yang kita boleh tonton sama-sama, cikgu. Boleh? Nak belajar buat origami baju ni? Boleh sangat, Hanif. Supaya kita ada panduan, betul tak? Saya setuju. Okay. Saya setuju. Baik, jom kita sama-sama ya adik-adik. Kita akan tonton video untuk membuat origami baju ni. Dan kita buat sama-sama tau. Baik, macam mana tu cikgu? Okey, kita akan lipat satu kertas ni. Kita akan lipat dua, hujung ke hujung. Ni bahagian panjang dia. Kemaskan bahagian tepi tu. Jangan lupa. Betul. Saya sudah kemaskan. Kemudian cikgu, apa lagi yang kita buat? Okey, dah. Selepas itu, kita akan buka balik, Hanif. Ya, cikgu? Masukkan satu sebelah sini, masukkan ke dalam. Baik, kita lipat juga. Juga menjadi separuh lagi. Ya, betul. Baik, seperti yang kita tonton dalam video sekarang, cikgu. Mm-mm. Baik, kita buat macam ni. Sebelah lagi pun kita buat ya, cikgu? Ya. Sama juga, ulang langkah yang sama. Ulang langkah yang sama, kena bagi kemas betul-betul tepat di bahagian tengah ya. Ya, betul. Kita dah dapatkan garisan dengan kita melipat tadi kan? Baik. Dah jadi dah seperti yang cikgu ajar ni sekarang. Okey, sekarang selepas itu kita lipatkan bahagian hujung ni keluar, lipat keluar. Lipatkan keluar bahagian lipatkan, hujung cikgu. Lipatkan keluar dia punya hujung ni. Boleh? Di bahagian atas ini ya. Ya, di bahagian atas. Dua-dua bahagian lipatkan. Dua-dua bahagian ni kita lipat. Ini untuk jadi lengan ke cikgu untuk baju kita pandai. Ni? Pandai. Dah nampak kan? Dah nampak. Seperti lengan ni cikgu. Baik. Ya, betul. Jadi, kita pusingkan ke belakang. Pusingkan ke belakang. Lipatkan bahagian yang belum kita lipat. Bahagian bawah. Bahagian bawah kita lipat. Lipat ke atas. Berapa banyak saya perlu lipat, cikgu? Itu dalam satu inci je. Dalam satu inci. Saya akan cuba. Saya rasa dalam origami ni yang penting kena kemaskan, cikgu. Betul, Hanif. Okey. Kita terbalikkan sebelah sana balik, Hanif. Terbalikkan. Yang terbuka ni pula. Dekat bawah ni juga, Hanif lipatkan masuk ke dalam, bertemu dengan garisan dekat tengah tu. Saya lipat di sini, bertemu seperti segitiga di situ. Ya, betul, Hanif. Lipatkan, baik. Bertemu garisan antara dekat tengah. Baik, kita buat macam tu. Adakah kita akan buat dua-dua belah, cikgu? Dapat. Okey, dah siap. Oh, menarik. Terakhir sekali. Pusing balik ke bawah. Pusing balik Hanif ke bawah. Lipat je selitkan di bahagian lipatan tadi. Oh, macam ni cikgu ya? Ya. Baik, saya selitkan termasuk dalam lipatan ini. Oh, dah. Ya, jadilah cikgu dah baju jadi. Merah saya ni. Pandailah ni. Baiklah, sangat menarik. Itu yang seperti saya tonton dalam video tu. Cikgu ada buat sedikit corak-corak, cikgu. Betul lah. Jom kita buat menggunakan marker kita punya pensel kat ni. Pen ini ya, cikgu. Ni boleh buat ikut kreativiti. Boleh lukis butang ke. Baik. Saya rasa saya akan lukis kocek baju lah, cikgu. Saya buat di atas sini. Alamak, terbesar pula cikgu kocek saya ni. Tak apa. Dan saya akan letak butang sedikit. Butang di bahagian atas. Di sini.
Dan oh, baju saya ni ada ada empat je butang, cikgu. Okey. Okey tak, cikgu? Cantik. Wah, tak? Cantiknya. Saya punya butang nak dekat ada corak-corak. Cikgu. Nak dekat sama lah pula, kita punya baju. Ini kita punya baju ni baju kemeja, betul tak? Baju kemeja, cikgu. Baju kemeja. Tak nak menarik. Macam saya pergi kocet, saya buat seperti segi empat itu. Cikgu ada lorek, lorekan saya sedikit. Saya ada lorekan. Betul. Corak saya bercorak. Saya punya poket bercorak sikit. Bercorak sedikit. Cikgu, apa lagi yang kita boleh, bagaimana lagi kita boleh bentukkan baju ini ataupun kita boleh corakkan dia supaya nampak berbeza, supaya lebih kreatif? Boleh. Okey, untuk yang lebih kreatif, kita juga boleh buat collage. Pernah dengar tak collage? Kita buat collage, cikgu. Ya, betul. Collage tu bagaimana, contoh, cikgu? Contoh, kita ambil kertas kertas ini. Baik. Kertas ini, kita koyakkan kecil-kecil, boleh tampal. Oh, menarik, cikgu. Boleh tampal. Ada beri sedikit seperti tekstur dekat baju tersebut, betul, cikgu. Ya, betul. So, selain daripada itu juga boleh ambil pensel warna, warnakan ikut kreativiti masing-masing. Kreativiti anak-anak kita, kita jangan sekat. Diorang nak berkarya. Betul, saya setuju tu, cikgu. Ya. Jangan sekat berkarya kerana hasil seni ini saya rasa sangat global, cikgu. Betul. Apa-apa yang kita boleh buat, cikgu. Yeah. Ya. Baiklah, cikgu. Sebenarnya, berbagai benda yang kita telah belajar hari ini dengan hasil kreativiti, dengan pergerakan dan pengawalan motor halus kita, cikgu. Jari jemari, cikgu. Cikgu boleh berikan rumusan apa yang sama-sama kita telah belajar hari ini? Okey. Apa yang telah kita belajar hari ini, kita menggunakan jari jemari kita dalam setiap aktiviti. Ianya adalah penting, ia penting untuk menguatkan kemahiran motor halus anak-anak murid kita untuk memegang pensel, untuk mencengkam, untuk menggenggam, macam-macam. Mungkin ibu bapa tengok, tak perlulah nak bubble wrap ke apa, pembungkusan ke, tak perlu. Tapi ianya contengan pun penting. So, apa-apa yang anak kita buat memang sangat-sangat penting. Pegang chopstick ke, kutip sampah ke, itu semua kemahiran motor halus. Betul, cikgu. Saya rasa itu sangat pentinglah, cikgu. Dan dengan itu kan saya rasa sangat menarik apa yang kita belajar hari ini. Dan tentunya saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu kita hari ini, iaitu Cikgu Ayu, kerana macam-macam dah yang kita belajar hari ini tahu dalam kita mengawal dengan lebih baik pergerakan motor halus kita. Betul tak, murid-murid di rumah? Adik-adik pun mesti macam, bestnya, seronok kan? Baiklah, dengan itu, insyaAllah kita akan jumpa lagi tau. Tetapi, jangan ke mana-mana sebab sebenarnya kita akan nyanyi, cikgu. Betul. Lagu dia sangat best. Kita sangat menarik. Nyanyian sikit. Murid-murid, adik-adik di rumah, jom sama-sama kita nyanyi. Dan nanti insyaAllah kita akan jumpa lagi di Didik TV KPM. Assalamualaikum semua. Jom nyanyi. Okey, jom.